Selamat datang ke channel Beyblade dan Kawi. Jangan lupa subscribe di bawah ini ya. Jangan lupa subscribe di bawah ini. Okey. Saya akan unboxing Beyblade. Selamat datang ke channel Beyblade. Mana ini? Selamat datang ke channel Beyblade dan Kawi. Saya akan unboxing Beyblade Night Mar Luminous. Night Beyblade Luminous. Jangan main tak original. Jangan lupa subscribe di bawah ni. Okay. Wih, ini. Yo. Driver dia. Okay. Tak. Gini dia. Ni stiker ni dia ada ni mana. Okay, driver dia ni. Right. Okay. Launcher dia. Buang. Butang ni. Okey. Saya beli prepaid video ni dengan harga RM18. Gitu. Saya cuba kan. Udah cuba. Dek. Bye. Jangan lupa subscribe. Bye.